أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان <سؤال> الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله بشكر الله سبحانه وتعالى Salawat dan salam kepada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah pada pagi ini sekali lagi kita dapat bersama-sama insyaallah dalam um, mem men, membaca hikmah-hikmah uh, dan juga pengajaran-pengajaran yang akan kita cuba perolehi insyaallah daripada muka surat 362 daripada al-Quran dan insya-Allah pada hari ini kita akan bersama-sama dalam surah al-Furqan iaitu bermula daripada ayat 21 surah al-Furqan. Jadi uh, insya-Allah uh, kita akan baca sedikit daripada ayat ini dan seperti biasa insya-Allah untuk makluman uh, bahawa uh, pengajaran dan juga pembacaan uh, dan tafsir kita secara ringkas ini sebenarnya adalah uh, saya basekan kepada uh, tafsir al-Jalalain. <tuh> dan juga uh, tafsir al-wasid yang uh, ditulis oleh Syekh At-Tantawi. Uh, jadi insya-Allah uh, kita akan mulakan insya-Allah dengan kita membaca sedikit daripada ayat uh, pada ayat 21 dan kemudian biasanya insya-Allah kita akan cuba uh, lihat pengajaran-pengajarannya dan juga tafsiran-tafsirannya hanya beberapa perkara saja yang mungkin saya akan pick. Tidak semuanya saya akan baca daripada tafsir tersebut kerana mungkin dia akan memakan masa yang panjang. Auz billahi minasyaitonir rajim. Wa qala allazina la liqa'ana unzila alaina almalaiika aw nara rabbana. Laqad istakbaru fi anfusihim wa antau utuwang kabira. Subhanallahu alazim. Uh, jadi uh, sebagaimana yang telah kita sebutkan uh, sebelum daripada ni bahawa surah al-furqan ini dia mengandungi tiga perkara uh, biasanya iaitu berlega-lega di sekitar tiga perkara dan masa turunnya juga adalah kerana ianya turun sebelum daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu ianya adalah uh, makkiyah dan ianya turun dalam keadaan uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima penentangan yang sangat dahsyat daripada orang-orang uh, musyrikin Mekah. Jadi orang, -orang musyrikin Mekah ni sampai kepada kemuncaknya uh, mereka ini menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan surah-surah Al-Furqan ini adalah surah-surah di mana Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam menghadapi penentangan-penentangan yang pelbagai-bagai. Insya-Allah pada kali ini kita akan baca sebagaimana disebutkan oleh setengah ulama uh, tafsir adalah perkara yang keempat setengahnya ada banyak ulama-ulama tafsir ni dia bilang dia kira kan berapakah perkara-perkara perkara benda-benda -perkara, perkara, yang di tolak oleh musyrik ni iaitu bentuk-bentuk penentangan bentuk-bentuk torakan yang dibuat oleh orang musyrik terhadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kita sampai pada hari ini ialah mereka itu berkata waqalan allazina la yarjuna liqaana jadi Allah Subhanahuwataala memberikan pelbagai sifat kepada orang-orang musyrik ni kepada orang yang menentang Islam ni sifat-sifat ini macam-macam sifat -sifat kita akan boleh tengok sepertinya dalam soal al saya kulus sufaha kadang-kadang Allah Taala berkata akan berkatalah orang-orang yang bodoh jadi itu adalah sifat-sifat yang Allah Taala gambarkan kepada mereka ini untuk supaya kita dapat gambaran kan bahawa sebenarnya mereka inilah macam ni mereka inilah macam ni jadi dalam ayat ni Allah Subhanahu taala berkata wa qawl la yarjuna liqa'ana jadi orang-orang kafir ni ataupun orang musyrik ni ataupun orang yang menentang dakwah menentang Islam ni mereka ni sebenarnya tidak mengharapkan liqa la yarjuna tidak mengharapkan liqa'ana perjumpaan dengan kami jadi yang dimaksudkan dengan perjumpaan dengan kami itu ialah disebutkan oleh ulama tafsir ialah maksudnya ialah tidak mengharapkan hisap, bukan hanya berjumpa berjumpa semata-mata, tetapi maksud berjumpa kat sini ialah uh, mereka tidak uh, percaya kepada kebangkitan hari akhirat. Mereka tak percaya bahawa mereka ini akan dibangkitkan semula, dan kemudian mereka tak percaya bahawa semua benda yang mereka lakukan ini akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksud layarju nadiqohana. Kemudian apa dia uh, tolakan mereka ini, uh, hujah mereka lah yang menyebabkan mereka ni menolak Muhammad ataupun dakwaan-dakwaan uh, mereka ataupun cara mereka ni ni uh, mengconfusekan orang uh, orang ramai eh uh, agar jangan terima dakwah Nabi Muhammad SAW ialah mereka akan berkata laula unzila alaina almalaikah mereka kata kenapa tak turunkan kepada kami malaikat ha, uh, jadi maknanya mereka tak terima sebelum daripada ini mereka kata apa uh, apalah Muhammad ni Muhammad ni orang biasa dia ni makan makanan dia ni berjalan di pasar dan sebagainya jadi sekarang ni mereka kata pula mana kenapa tak turun malaikat ataupun mereka kata auna rabbana mereka kata kami nak tengok sendiri Tuhan kamu tu Tuhan kamu tu duduk sebelah kamu dan kemudian Tuhan kamu tu akan kata bahawa ah Muhammad ni betul kau ni betul jadi makna sampai tahap tu ni tahap tahap yang lebih Uh, mengarut lah kita kata jadi sebab itulah Allah subhanahu wa ta'ala kata la kebaru fi anfusihim mereka ni dah melampau eh mereka ni dah istakbar istakbar ni artinya ialah maknanya sombong menyombongkan diri kan wa atau utuwan kabira dan telah melampaui batas dengan sedahsyat-dahsyatnya ha jadi uh, itu sifat Allah Ta'ala beri pada mereka Starting pun dah, sebut, dah sebutlah sifat Allah Sifat mereka ni Allah sebutkan sifat mereka Kemudian Allah sebutkan apakah alasan-alasan mereka Kemudian selepas daripada tu Allah kata ini dah melampau Mereka ni dah sangat angkuh, sangat sombong eh. Uh, kemudian selepas daripada itu Allah Subhanahu Wa Taala sebutkanlah apa ni balasan terhadap mereka terus Allah Taala sebutkan orang yang begini balasannya ialah nanti jagalah nanti eh hari hari pada hari apa yauma jadi kalau ikut dalam uh, setengah penafsiran yauma kat sini starting dengan yauma kan jadi yauma ni sepatutnya kalau dalam bahasa Arab lah maknanya yaumu kenapa tak uh, yau kenapa tiba-tiba yauma uh, jadi kalau ikut dalam tafsiran dia kata ialah uh, ingatlah gitu kan uzkur eh. uzkur tu maksudnya wahai Muhammad wahai orang-orang yang uh, uh, berdakwah kepada Islam uh, orang mengajak kepada Islam ingatlah dia kata kan ingatlah kat sini ingatlah apa ingatkan mereka dan juga ingatkan kita kan tau keadaan apa yang akan berlaku nanti kepada orang yang macam tu yaumayaraunal malaikata la bushra yauma idzil lil mujrimin yaitu ingatlah kepada mereka hari mereka melihat malaikat nanti kau nak sangat malaikat turunkan ha nanti kau nanti akan melihatlah malaikat itu-itu ha dia kata pada hari itu yang mana malaikat itu, uh, pada hari itu la bushra yauma idzil lil mujrimin pada masa tu tidak ada lagi berita gembira tak ada benda cerita sedap pun tak ada benda yang menggembirakan lagi untuk mereka jagalah kau ha, hari ni kau sedap lah kan kau duduk atas dunia kau nak cakap macam ni kau cakap macam ni kau cakap nak tengok malaikat lah kenapa tak tengok malaikat ha, sekarang kau jumpalah malaikat nanti yauma yarawnal malaikata mereka akan melihat malaikat nanti la bushra yauma izin lil mujrimin pada hari tu orang yang jahat ni tak akan ada lagi bushra dia bushra kan dia, dia nazil dan dia, bashir wa nazir eh? yang kita biasa jumpa dalam ayat Quran quran eh? Bashir tu maknanya uh, orang yang menceritakan berita gembira, berita seronok-sonok kan, berita ha, best-best kan. Sekarang kalau nazir tu ialah memberi amaran, ha, jaga, kau ini menjaga, kau itu makna nazir. Jadi dalam ayat ni disebut la bushroh maknanya tidak ada, benda-benda yang sedap berita gembira tak ada lagi lil mujrimin pada hari kiamat ni. Kemudian wayaquluna hijram mahjura. Dan kemudian uh, mereka berkata jadi mereka ni siapa berkata yang berkata hijrah mahjura ni. Eh, sebelum daripada tu saya nak uh, saya nak apa ni nak uh, sebut sikit tentang hijrah mahjura. Hijrah mahjura ni sebenarnya ialah satu uh, ungkapan yang disebutkan oleh orang Arab uh, apabila mereka ni, ni terkena apa-apa dan mereka tak boleh lari dah. Ha, jadi mereka harapkan minta me jauh lah minta jauh lah itu maksud dia kan eh? ha, itu cara orang Arab cakap lah hijrah mahjurah jadi bila orang Arab baca apa ni Uh, baca ay ayat ni uh, Orang Arab yang betul-betul Betul-betul eh, Arab dulu lah Bukan Arab sekarang kan, kan? Mereka guna tak guna perkataan ni Tapi kalau orang Arab dulu Ketika mereka ni kan Apabila mereka ni Dah nak kena bunuh kan Dah, dah maknanya Dah berdepan dengan satu situasi Yang mana mereka ni tak boleh lari dah Jadi mereka akan kata Hijram mahjura. ha, Jadi Pada masa ini uh, Akan berkatalah Hijram mahjura Ini tak jauh lah Jadi uh, siapa yang berkata ni, wayakulun sebab eh? ayat-ayat ni kata wayakulun yang berkata kat sini ada dua pendapat lah yang pertama sekali, yang berkata ni ialah malaikat malaikat akan berkata kepada uh, orang-orang kafir ni, orang-orang mujri ni, di hari akhirat ni dia akan berkata hijrom ajra maknanya jauh, maknanya jauh lah uh, benda-benda yang baik daripada kamu maknanya tak ada lagi benda baik ataupun kat sini ialah wayakulun ini ada juga pendapat ahli tafsir mengatakan wayakulun ialah orang yang berkata itu ialah orang mujrim tadi tu jadi ada dua pendapat lah kat sini kan yang pertama sekali ialah orang mujrim tu yang berkata ha, yang keduanya ialah malaikat yang berkata ha, tapi dua-dua makna ni ialah nak menunjukkan kepada uh, kecelakaan lah yang akan menimpa orang-orang uh, yang nak sangat tengok malaikat di, di atas dunia tu tadi tu seterus daripada tu, selepas tu ayat 23 Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata wa qadimna ila ma amilu min amalin. Faja'alnahu haba'am mansura Kemudian waqadimna Waqadimna ni artinya lah uh, Dan kami Kalau ikut uh, apa ni uh, terjemahan dia eh, terjemahan yang dibuat oleh Syam. Uh, Abdullah Basmeh dia kata ialah dan kami tujukan perbicaraan uh, jadi kalau ikut bahasa Arabnya ialah betul lah uh, maknanya betul iaitu maksudnya wa qadimna wa qasadna wa amadna itu uh, dalam bahasa Arabnya jadi maksudnya kami tujukanlah kami tujukan ila ma'amil maksud kat sini ialah Allah Subhanahu wa taala sebutkan bahawa pada hari kiamat nanti Allah taala akan sebutkan uh, apa ni uh, memang kau buat macam ni kan memang kau buat uh, amalan ni kan kau buat gini kan eh ha jadi Allah Taala sebutkan benda-benda tu semua, Allah Taala tujukan benda-benda tu semua kepada mereka tu kan yang disebut, yang dimaksudkan sini maamilu min amalin sini ialah apa-apa amalan yang mereka mereka lakukan ialah amalan-amalan baik. Sebagaimana yang disebutkan oleh uh, tafsiran uh, tafsir uh, jalan lain disebut ialah amalan-amalan minal khairi dia kata eh min amalin min amalin minal khairi kasodaqatin wasilatul rahim. Jadi maknanya sekali lagi kan hari tu dalam soal nur kita ada baca juga kan eh bahawa amalan-amalan orang kafir di hari akhirat ni yang baik amalan-amalan baik yang mereka lakukan di atas dunia maka akan jadi seperti kasarabin biqiatin eh ha, iaitu seperti fatamorgana. Jadi dalam ayat ni disebut sekali lagi ialah faj'alna kan Allah Taala sebut lagi amalan baik yang mereka lakukan itu maka kami jadikan seperti habaan mansura. Habaan ni apa? Habaan ni ialah uh, uh, pada masa panas kita tengok pada apa ni tingkap kita akan tengok uh, bila bila apa ni uh, cahaya itu masuk kita akan tengok ada benda berterbangan kan kita kebas apa-apa ke maka akan uh, itu habaan dia kata debu lah kan tapi bukan debu-debu tu tapi debu yang ada kita nampak pada pada apa ni pada pintu tu kan pada tingkap uh, itu nama dia habaan kemudian nanstura ni ialah yang berterbangan satu benda yang berterbangan dan tak boleh ditangkap eh. tak boleh dikumpulkan uh, itu habaan jadi makna kat sini maksudnya yang diungkapkan oleh orang Arab ialah bila tersebut faja'alna haba'an mansura ialah satu benda yang tidak ada guna maknanya sebab apa? nak ambil pun tak boleh nak ambil manfaat pun tak boleh daripada benda itu jadi Allah SWT sebut sini maksudnya ialah amalan orang kafir itu tidak ada gunanya Kenapa? disebutkan oleh tafsir dia kata kerana dah tak ada tak ada apa e, pada masa itu mereka ni tak ada ikhlas kan? nak ikhlas macam mana? sebab apa mereka ni tak percaya kepada Tuhan yang satu kan? jadi kalau nak ikhlas ni syarat ikhlas nombor satu ialah Allah tu asa saja kalau tak ikhlas lawan dia ialah syirik lawan dia syirik maknanya memperbanyakkan tujuan eh tujuan buat ni kerana ni kanan ni kanan ni ha lah. iaitu Allah Subhanahuwataala tidak menerima syirik dia eh. tidak menerima apa ni banyak tujuan kalau kita buat ni kerana dia dan kerana lain tak boleh eh ha itu sebab itulah uh, ulasan uh, apa ni yang disebutkan alasan kenapa uh, amalan mereka itu tidak diterima oleh Allah Subhanahuwataala kemudian ayat 24 ayat 24 ashabul jannati yauma idzin khairun mustaqarran wa ahsanum makila jadi Allah Subhanahu ahli syurga jadi Allah sebut buat terbalik daripada tu kan iaitu kalau kalau orang kafir macam tu eh tapi kalau orang mukmin macam ni jadi Allah Subhanahu wa taala sebut sini iaitu orang mukmin orang yang beriman ashabul jannah orang-orang ahli syurga pada masa tu khairun mustaqarran mereka akan dapat uh, tempat yang baik dan juga wa ahsanum makila dan uh, lebih elok tempat rehatnya kalau ikut terjemahannya kan lebih elok tempat rehat kalau kata khairun mustaqarran mustaqarran ni lah, tempat tempat menetap kan tapi uh, kemudian tu wa ahsanu makila makila ni <coughs> ahsan tu maknanya yang terbaik lah kan Ya yang paling baik kan uh, tapi makila tu maksud apa makila tu daripada itulah yang kita guna perkataan biasanya uh, orang orang Arab tu dia berehat pada tengah hari jadi berehat tengah hari tu nama dia qailulah kan kita panggil dia jadi makila tu ialah masa berehat untuk tengah hari tu ha, kalau gitu kalau ikut asal makna perkataan jadi uh, tapi maksud dalam ayat ni ialah maksudnya ialah orang-orang ahli syurga ini akan mendapat tempat rehat yang sebaik-baiknya kemudian seterusnya Allah SWT sebut wa yawma tashakkaku sama' bil ghamam wa nuzzil al tanzila dan pada hari hari di mana langit itu pecah eh, disebutkan iaitu pada mas, pada hari ini sebut Perkara-perkara yang akan berlaku lagi lah pada hari akhirat kan. Jadi banyak benda pada hari akhirat. Bentuk-bentuknya. Kalau kita baca semua ayat-ayat yang berkaitan dengan hari akhirat ni. Kita akan dapat gambaran lah kan. Kita akan dapat. Kalau kita faham betul-betul ayat Al-Quran ni kan. Dan ungkapan-ungkapan dia tu. Uh, kalau boleh difahami daripada bahasa Arab tu. Dari segi asal maknanya. Maka akan lebih uh, mendalamkan lagi lah. Uh, apa ni. Nampaknya kita terhadap situasi itu. Jadi ayat uh, 25 ni yang akan kita baca ni disebut wa yauma dan ingatkanlah juga pada hari tashaqqu. Tashaqqu sama samaa ni macam kita kata ke mana uh, berentakan macam pecah-pecah uh, macam terpecah, -pecah, uh, macam, uh, terpecah uh, apa ni langit tu tiba-tiba langit terpecah. Sebab apa lepas tu bil ghamam. Ghamam ni ialah awan eh awan yang putih tu. Jadi dinamakan ghamam sebab apa sebab dia ni ada daripada perkataan ghamma iaitu dia ni menutup kan ha, kan seperti dalam puasa Nabi SAW kata kan eh? sumu li ru'yati fa in ghumma alaikum puasalah kerana kamu melihat anak bulan tapi kalau kamu ni ada awan maksud sebab apa dinamakan awan sebab dia menutup ha, jadi ghumam ni ialah satu benda yang menutup jadi macam mana uh, apa ni ulama-ulama tafsir kata apa makna ayat ni sebenarnya jadi dia kata maksudnya sini salah satu daripada penafsiran eh iaitu pada hari tersebut pada hari kiamat langit tu akan terbelah lalu keluarlah awan tu keluarlah awan tu dan daripada awan-awan itu daripada celah itu turunlah wa nuzilal malaikatu tanzila lalu turunlah malaikat tu secara berpasukan daripada langit jadi cuba bayangkan eh maknanya kan langit terpecah kemudian keluar awan putih kemudian selepas berkumpul berkumpulan-kumpulan awan tu kemudian turun malaikat daripada celah-celah langit dan awan tu turun ke bumi eh, pada masa hari tu jadi makna satu benda yang gambaran yang uh, kita macam-macam movie kan eh? Kan? Uh, movie movie tu tipu lah kan eh? tetapi maknanya benda tu kita boleh dapat gambaran macam tu eh? uh, jadi, insya Allah, kan ha, jadi insyaAllah sebab itulah maknanya uh, baiknya kalau kita baca Quran ni kan kita kita faham betul-betul uh, macam mana gambaran tu kan maka supaya kita nampak kan eh, macam mana uh, apa yang berlaku kemudian pada ayat 26 Allah SWT berkata Al-Mulku Yawma Izinil Haq Lil Rahman pada uh, kerajaan pada hari itu ha jadi kerajaan maksudnya ialah pada hari itu Allah Subhanahu Wa Taala akan uh, dalam satu tu yang lain ialah Allah Subhanahu Wa Taala akan bertanya berkata uh, iaitu sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang sahih kan dalam hadis yang sahih disebutkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan melipat uh, as-samawat as-samawat ni maknanya uh, ni langit ni semua ni akan dilipat oleh Allah Subhanahu Wa Taala lalu Allah Taala ambil bumi ni lalu Allah Taala akan berkata anal malik Allah Taala akan berkata akulah raja wa anad dayyan dan akulah juga yang memiliki semua ni aina mulukul ard Allah Taala akan bertanya pada masa tu mana dia raja-raja bumi mana raja ni mana raja Parsi mana raja Rom mana raja-raja tak kira kan raja Arab raja tak bukan Arab raja Afrika mana dia raja-raja semua yang kata raja-raja tu ainal jabbarun Allah SWT berkata di mana lagi orang-orang yang uh, yang hebat-hebat sangat atas dunia tu kan yang kata yang uh, yang sombong atas dunia tu ainal mutakabbirun ha, jadi itu adalah hadiah sahih eh? disebutkan yang menceritakan tentang uh, peristiwa lah yang berlaku pada ini. Jadi Allah Subhanahu taala berkata kat sini al-mulku yauma izinil haq lirrahman. Pada hari itu semua kerajaan adalah menjadi milik Allah Subhanahu wa taala lirrahman. Eh tapi disebutkan perkataan kat sini yang digunakan lirrahman eh maknanya untuk Ar-Rahman untuk Ar-Rahman itu miliki dimiliki oleh Ar-Rahman disebutkan guna nama perkataan Allah itu dengan Ar-Rahman di sini untuk maknanya menunjukkan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala wa kana yauman alal kafirin asira tapi pada hari itu orang kafir jagalah maka hari itu sebenarnya hari yang susah bagi dia keadaan yang amat sukar eh bagi orang-orang kata asir asir itu ialah orang-orang satu benda yang susah eh? sukar eh Ha, jadi dalam bahasa Arab jaga sikit eh ada perkataan asir, ada perkataan asir. Kalau asir dengan sa tu ada ha, jadi lain pula nanti. Asir tu ialah air tu, air buah tu kan. Jus tu. Ha, itu asir. Tapi asir ni ialah maknanya uh, susah maknanya. Kemudian ayat 27 Allah Allah Taala berkata wa yauma ya'dzu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila iaitu pada hari. Jadi tengok kita tengokkan pada hari, pada hari, pada hari semua ni adalah uh, Allah SWT uh, sebagaimana yang saya sebutkan tadi ingatlah meminta kepada Nabi SAW dan juga kita semua supaya mengingatkan orang kafir itu mengingatkan kepada orang yang tak beriman, mengingatkan kepada orang-orang yang tidak mau menerima sangat Islam ni supaya mengingatkan hari ini. Hari ini apa lagi yang akan berlaku hari ini? Pada hari kiamat ni iaitu yang Abdul Zalim ala yadaihi. Yang Abdul ni ialah menggigit eh az-zalim orang-orang yang zalim ala yadihi di atas tangannya ianya adalah uh, kita nak kata kinayah kita nak kata satu bentuk iaitu uh, sangat menyesal iaitu orang-orang tu orang-orang kafir orang tu pada hari kiamat nanti mereka akan merasa sangat menyesal jadi sangat menyesal sampai menggigit jari eh. ha, jadi macam itulah kira-kira kan ha, jadi itu gambaran uh, kepada orang yang sangat menyesal dan mereka akan berkata lepas daripada menyesal tu menyesal tu bagaimana pula mereka kata yakulun, yakulun, ya kulun ya kulun ya laitani takhastu ma'ar rasul sabila kenapa lah dulu masa atas dunia kami tak ikut cara yang diajak oleh rasul kenapa kami ni tak mengikut uh, hidayah petunjuk yang diajak oleh uh, rasul jadi ayat ni ada disebutkan uh, sebab nuzulnya ialah uh, berlaku kepada ini menurut setengah-setengah uh, pendapat uh, ahli tafsir eh, kan, Dia kata turun kepada Uqbah bin Abi Mu'aid Iaitu seorang penjahat lah uh, di Mekah ni kan Jadi Uqbah bin Abi Mu'aid ni pada satu hari dia jumpa dengan Nabi SAW Kemudian dia mengajak Nabi ni makan ha, Dia kata Muhammad jomlah kita makan Dia kata kan Nabi kata tak nak aku tak nak Selagi mana kamu ni tak Islam Dia kata ha, Jadi jadi jangan faham ayat ni maknanya ialah apa ni Uh, kita tak boleh makan uh, di apa ni kalau orang kafe ajak eh? bukan maksud macam tu eh tapi adalah sebab-sebab lain eh, kat sini kan, eh? ha, uh, yang menyebabkan macam tu jadi nabi kata kepada dia kepada Uqbah ni aku tak nak makan sehingga kamu ni tantik bisyahadat ini kamu kata apa ni mengucap dua kali syahadat jadi dia pun mengucap masalahnya Uqbah ni padahal dia tu adalah kepala samsing lah di Mekah tu kan ha, jadi dia mengucap bila dia mengucap Nabi pun makan tapi lepas daripada tu dia telah berjumpa dengan sahabat dia kawan dia iaitu siapa Umayyah bin Khalaf dia masyur juga lah kan Umayyah bin Khalaf ni ialah uh, orang yang dibunuh di apa ni uh, di Uhud kan nanti kan ha, jadi selepas uh, dia Umayyah ni jumpa dia, dia kata eh aku dengar kau ni dah mengucap dua kali kalimah syahadat kan betul kau dah Islam ke eh dia kata tahu aku mengaruk dia kata aku ni Muhammad je ha, jadi kan dia dia kata jadi benda macam ni kan menyebabkanlah, maknanya uh, tap, apa kan apa yang dibuat lagi minta uh, apa yang dibuat lagi lah dia kata kalau betul kau ni tipu kata mai kita pergi kita pergi mengata ke Muhammad kita pergi nyakit Muhammad sikit ha, jadi dia pun ikut dan dia buat lah Maknanya dia pun jadi kepala samsin juga lah kan? Uh, apa ni, mengacau Nabi SAW Semasa di Mekah Iaitu siapa tadi? Uqbah bin Abi Mu'ayn Iyah bin Khalaf Jadi oleh kerana itulah maka Pada hari ini uh, Allah Ta'ala ingatkan Nanti kau akan merasai Apa ni, akan merasai nadam ya? Merasai menyesal sangat-sangat kan? Kemudian lagi tu, Ha, ayat dikatakan ayat ni ni ayat selepasnya itu ayat 28 tu masih lagi berkait dengan cerita Uqbah bin Abi Muaid dengan Umayyah bin Khalaf tadi iaitu dia kata apa ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila iaitu maksudnya wahai celakanya aku baiknya kalau aku ni tak ambil dia tu menjadi khalil menjadi khalil tu kan khalil tu maknanya kawan eh kawan baik eh ha, jadi siapa tak dia berkawan baik Umayyah bin Khalaf berkawan baik dengan Uqbah bin Abi Muaid Ha, jadi seolah-olahnya dikatakan kat sini kan dia sindir Uqbah bin Abi Mu'ayyid ni yang mengambil uh, Umayyah bin Khalaf untuk menjadi kawan baik dia jadi kitalah pada hari ini ialah uh, disebutkan oleh ulama-ulama tafsir berkenaan dengan perkara ni iaitu pentingnya kita ni menjaga kawan pentingnya kita ni jangan berkawan dengan orang-orang yang boleh menyesatkan kita ataupun menjauhkan kita daripada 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 Islam eh daripada perkara-perkara yang baik. Jadi kalau ada lah uh, apa ni sahabat-sahabat ke ataupun siapa-siapa yang mengajak kita kepada benda-benda yang tak elok ni, uh, maka kita ingatlah ayat ni kan tak eh. Nanti kita akan akan berkata pada hari akhirat, kita kata ya laitana ya lail ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Jadi uh, disebutkan juga lah uh, dalam cerita tentang benda ni ialah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu hadis berkawan dengan kan, yang saya rasa masyur lah uh, perkara ni, iaitu kan ada berkawan dengan uh, minyak, uh, penjual minyak atas dengan orang yang meniupkan uh, api pada besi tu kan, orang buat besi tu dia kena tiup kan, so jadi kalau berkawan dengan orang ni, orang ni busuk orang ni sedap kan, jadi Nabi SAW buat perumpamaan kat situ kan ha, supaya bila kita nak berkawan ni, jaga-jagalah kan ha, supaya, bukan maknanya tak boleh berumah-umah dia lain eh kalau kita bermuamalat ni maknanya kita berjual, membeli, buat interaksi, transaction ke apa benda dengan dengan orang tu, itu tak tak jadi masalah. Walaupun orang kafir pun. Tapi maksudnya ialah kholil, maksudnya kan kholil eh. Sebagaimana apa ni dalam al-Quran Allah SWT juga ada sebutkan pasal pasal kholil ni. Ha iaitu apa? Ha, dalam al-Quran dia kata. Ha, dalam al-Quran ada sebut pasal kholil kan yaitu seorang so, tu akan menyesal nanti pada akhirat. Ada banyak tempat eh. Yaitu uh, uh, dalam Quran kata uh, apa ni? Ada juga disebutkan. Ha uh, iaitu kalau kita baca dalam ayat tempat lain dia akan kata uh, apa ni? Allah Subhanahuwataala ni akan menjadikan uh, menjadikan apa ni khali khali tu pada hari kiamat tu kan. Mereka ni akan bermusuhan kecuali orang-orang mukmin eh. Orang orang muttaqin eh ah iaitu orang-orang yang baik pada hari kiamat mereka akan suka hatilah kalau makan apa kerana apa mereka ni berkawan dengan orang baik. tapi pada akhir akhirat kalau kita tak berkawan kalau kita ni di atas dunia tak berkawan dengan orang baik maka pada masa tu kita akan menyesalkan lah aku mengambil dia jadi kawan eh. Kemudian seterusnya ayat 29 laqad atul aniz-zikri ba'da izjaani. Itu Allah Taala buat lagi kan. Sebutkan lagi alasan kenapa kita ni ni tak boleh berkawan dengan apa ni orang-orang yang boleh menyesatkan kita ataupun mengajak kita kepada benda-benda buruk iaitu waqad laqad adallani sesungguhnya dia telah menyesatkan aku ani zikri iaitu kawan tadi tu kawan tadi menyesatkan ani zikri daripada benda az zikri az zikri tu ada yang uh, ahli tafsir kata al-Quran ada yang kata dari dar, uh, menyesatkan aku daripada kebenaran secara umumnya kan ha, tapi apa-apa pun ialah daripada peringatan eh kalau ikut asalnya maknanya lah az-zikri tu peringatan maka dia menyesatkan aku daripada peringatan iz ba'da iz ja'ani selepas datang kepada aku maknanya orang dah cerita dah pada dia benda betul tapi dia tak terima juga kan tak sebab apa sebab kawan ha, jadi sebab itulah kat sini jaga kawan tu kan wa kana syaitanu lil khazula jadi kawan yang paling jahat sekali apa benda kan iaitu syaitan lah kan eh ha, syaitan lah jadi syaitan ini eh, dia boleh jadi ha, dia boleh jadi apa, -apa ni, ni boleh jadi Uh, jin tu dan juga boleh jadi manusia so jaga sikit eh ha, jadi uh, apa ni dalam Al-Quran sekali uh, kita akan baca kan di tempat yang lain Allah SWT sebutkan bahawa syaitan ni ada dua jenis iaitu syaitan jin dan juga syaitan manusia bukan syaitan tu makna bukan jin yang tak nampak saja yang nampak pun kadang-kadang uh, Allah Taala sebutkan bahawa dia ni juga adalah uh, dia juga adalah syaitan walaupun dia ni adalah manusia kan eh? ha, itu yang kita baca juga eh, dalam surah an-nas kan right? qul nas malikin nas kemudian minal jinnati wan nas kan dah hujung sekali ayat surah an-nas tu ayat yang terakhir eh insyaallah ayat terakhir sebelum terakhir insyaallah Uh, iaitu kita kembali semula ke sekarang ni uh, aduan eh? kita tengok pada aduan yang disebutkan oleh Al-Rasul eh. iaitu pada ayat yang ke-30 waqala Al-Rasul ya rabbi inna qawmit takhazu hazal qur'ana mahjura jadi uh, Allah uh, apa ni Nabi SAW uh, ataupun Rasul mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia kata apa inna qaumi ittakhadhu hadzal quran sesungguhnya kaumku mengambil Quran ini menjadi mahjur. Mahjur ni ialah yang kita sebutlah perkataan hijrah tu kan. Hijrah tu maknanya meninggalkan. Jadi mahjur kat sini maksud dia dalam bahasa Arab dia dalam tafsir dia kata matrukan. Ha. Ittakhazu hazal Qur'ana mahjuran ay matrukan. Matrukan tu maknanya meninggalkan. Jadi ulama-ulama telah menyebutkan uh, menyebutkanlah apa maksud meninggalkan kat sini. Meninggalkan apa? Ha, jadi uh, mengikut al-tafsir dia ada empat dia kata. Empat jenis meninggalkan walaupun tahap-tahap dia tu adalah berbeza-beza lah kan eh ada meninggalkan membaca ada meninggalkan mendengar ada meninggalkan mengambil hukum daripada Al-Quran ada macam-macam mening jenis meninggalkan eh yang disebutkan oleh ulama eh uh, berkenaan dengan mahjuran ni jadi aduan yang berlaku paling dahsyat sekali ialah uh, sebagaimana yang berlaku di zaman Nabi SAW tu ialah meninggalkan Al-Quran tu artinya ialah menolak langsung Quran tu tak terima langsung bahawa Quran tu adalah kalam daripada Allah SWT tapi dia kata ini datang daripada Muhammad je ha, kemudian ayat turun sikit tu lah meninggalkan berhukum dengan Al-Quran kemudian turun lagi ialah meninggalkan uh, ha, dia banyak tahap eh ha, yang saya sebutkan tadi kan ha, satu, dua, tiga itu jenis-jenis ha, meninggalkan tu eh ha, meninggalkan sama atul Quran, meninggalkan amal bil Quran, meninggalkan tahkim bil Quran, meninggalkan tadabbur dan memahami Quran dan macam-macam sekali eh. Itu semua adalah bentuk-bentuk meninggalkanlah yang mana tahap-tahap itu tak sama kan. Eh. Kemudian selepas daripada itu Allah Subhanahu Wa Taala sampailah kepada tasliyah. Eh. Tasliyah ni ialah yang kita sebut dulu ialah hiburan ataupun eh, menggembirakan satu benda yang nak menggembirakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam keadaan Nabi sekarang lah. Nabi resah, Nabi risau, Nabi sedih, Nabi eh, sebab orang semua tolak dia. Jadi Allah Taala kata apa? Wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin dan begitulah ha. kalau ka kat situ ialah ka situ maknanya seperti kan ka wa ka zalika dan dan seperti itu seperti itu maknanya benda ni telah berlaku telah menjadi sunnatullah sebelum daripada ni lagi iaitu mereka ja ja'alna likulli nabiyyin Allah Taala jadikan bagi setiap nabi itu aduan minal mujrimin ada musuh daripada orang yang jahat ni jadi Allah Taala Allah Taala terus labelkan mereka ni sebagai orang jahat jadi maknanya sini Allah Taala nak ceritanya kalau tak ada musuh tu itu pelik lah. sebab apa semua musuh, semua nabi ni ada musuh. Jadi ertinya kita boleh faham juga kan bahawa semua orang yang akan bawa yang bawa Islam ni kan yang mengajak kepada Islam ni mesti dia akan ada musuh. Kalau tak ada musuh tu pelik sebab apa? Sebab nabi-nabi semua ada musuh. Ah ha, sebab itulah jadi kalau kamu Muhammad ada musuh juga so jangan risaulah. Sebab, sebab apa? Wa kazalika ja'alna likullin nabiyyin semua nabi bukan semua rasul eh kalau ikut Uh, perbezaan uh, istilah tu kan semua nabi tu ada aduan minal mujrimin ada musuh daripada orang mujrim waqafa birabbika haliyaw wa nasira tapi ingatlah bahawa Allah taala itu dia lah yang akan uh, menjadi uh, pembantu uh, hadian dan juga penunjuk bahawa kamu akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala wa qala allazina kafaru ha kemudian seterusnya lah ayat yang terakhir lah kita pada hari ini pada pagi ini iaitu waqala lazina kafaru laula nuzila alaihi alquranu jumlatan wahidah pula ada pula poin lain pula jadi banyak sangat poin dia kan poin apa poin nak tolak ni yang Allah Taala aturkan Allah Taala ceritakan dalam surah al-furqan apa pula dia kata ha ni alasan lain pula tak nak terima Islam ni dia kata kenapa Quran tu tak turun sekaligus pula kan ha jadi turun sekaligus lah maknanya, macam, macam buku sekarang lah kan eh? buku sekarang kita pergi ke kedai kita boleh beli lah kan nak beli buku satu nak beli buku satu kan jadi boleh beli kan jadi dia kata pula kan kenapa tak turun sekaligus jadi Allah Subhanahu Wa Taala terus uh, apa ni uh, menyebutkan eh? sebab dan reason kenapa Allah Taala ni tak turunkan sekaligus jadi salah satunya apa yang disebutkan dalam ayat ni dan ada lagi di tempat-tempat yang lain kazalikalinusabbita bihi fuadak jadi sebenarnya Allah Taala turunkan uh, tidak sekaligus ni uh, gradually kan sikit-sikit kan -sikit, eh? Uh, walaupun benda tu dah ada tapi Allah Ta'ala dengan takdir dia dengan hikmah dia Allah Ta'ala tahu bila ayat ni patut turun bila ayat ni patut turun jadi Allah Ta'ala turunkan sikit-sikit untuk apa? لِلنُسَبِّتَ بِهِ tabihi أَدَمَ untuk mensabatkan dengannya hati kamu jadi apa maksud kat sini? macam-macam ha, maksud sini penafsiran dan juga yang hikmah yang disebutkan oleh ulama-ulama uh, di dalam kitab-kitab uh, ulum Quran dan juga di dalam kitab-kitab tafsir tapi yang popularnya yang masyhurnya ialah kalaulah uh, kalaulah Quran itu turun sekaligus maka dia tidak akan dapatlah menepati dengan keadaan-keadaan yang wujud tu sebab keadaan dalam hidup Nabi ni berubah-ubah kan kadang-kadang Nabi sedih kadang-kadang Nabi ni ditindas ditekan kadang-kadang dihalau kadang-kadang Nabi ni macam ni macam ni macam ni ha, jadi Allah SWT turunkan Quran tu mengikut keadaan tu kan kerana kalau Nabi SAW macam ni turunkan surah Yusuf kalau turunkan macam ni turun ayat ni surah Mudassir turun uh, Muzammil turun surah Al-Hujurat dan macam-macam maknanya, kesesuaian mengikut apa yang sedang berlaku tu jadi bila macam tu turun cara turunnya maka itu adalah lebih linusabbita bihi fuada kemudian waratalnahu tartila dan seterusnya lagi Allah Ta'ala sebutkan waratalnahu tartila kalau ikut ikut terjemahannya ialah dan kami nyatakan bacaan kepada mu dengan teratur satu persatu arti tartil dalam bahasa Arab ialah uh, satu benda yang tidak melekat eh. Ha, jadi sebab tu kalau gigi tu asalnya maknanya gigi-gigi tu yang tidak melekat atas satu sama Lai itu. Gigi yang kita panggil yang jarang eh. Ha, gigi jarang kan. Ada pemisah di atas, itu nama dia gigi tartil. dalam bahasa Arab asalnya. Ha, jadi Allah SWT sebut kat sini waratalna iaitu Quran tu tidak mencapai adab. Kan? Clear dan jelas. Satu-satu-satu kan? perbezaan. Itu maksud waratalna tertila. Jadi itu adalah bentuk-bentuk lah mana Allah Ta'ala turunkan kan dengan hikmah yang Allah Ta'ala yang maha tahu dan salah satu disebutkan sini linusab tabihi fu'adab setakat itu saja insyaAllah aku lukulihazawajtafirullahalazim wa alihualaikum wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh